Ekim okay, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali kita bersama menerusi rancangan agrobisnes ini baby program saya setiap hari Khamis antara 3 hingga 4 petang dan kembali kita bersama dengan tetamu saya yang satu ni iaitu Profesor Dr. Norsida Binti Man merupakan pensyarah di Jabatan Perniagaan Tani dan Ekonomi Biosumber Fakulti Pertanian Universiti Putra Malaysia UPM berbaju yeah. Royal Blue hari ini. Assalamualaikum Prof. <laughs> Ya yeah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat Sayang. berjumpa kembali. Ya, yeah. yeah, thank you. Sama-sama. Tajuk kita hari ni yang boleh sebut tentang isu hmm. pertanian ni diluaslah kan Prof Dan yeah, macam-macam scope boleh bincang. Hmm. Ha. Tajuk kita hari ini, pertanian tulang belakang kepada banyak industri. Okay. Betul Jangan lupa untuk tonton kami di B live dan juga di YouTube. Di awal ni Prof hmm. terang sikit tentang Pengenalan topik kita ni apa gambarannya yeah. tentang tajuk kita ni? Okey, uh, dalam slot agro business ni kan, uh, yeah. kalau mereka yang mengikuti uh, kita boleh tahu uh. bahawa saya dah bercakap dalam pelbagai topik banyak. Okey, uh, di sini pada hari ini saya nak terangkanlah bahawa uh, peranan uh, sektor pertanian ni sebenarnya dia merangkumi banyak. Yeah. Okay, salah satu adalah sebagai penyedia bahan mentah kepada sektor industri kita. Uh -huh. uh, jadi sektor industri ini mungkin pengangkutan, mungkin sektor makanan, uh, mungkin sektor-sektor yang lain. Yeah. Tapi hasil ment bahan mentah dia adalah daripada sektor pertanian. Uh -huh. uh, jadi di situ kita boleh nampak bahawa kepentingan pertanian ini adalah untuk menyediakan bahan mentah kepada industri yang lain. Okay. So, yeah. Kalau tak ada bahan mentah tu apa jadi pula? Aa, jadi kita kena tahu bahawa pertanian ni sebenarnya asas, asas kepada hampir kesemua dia panggil apa? Uh, semua industri utama kita mm -hmm. dalam kehidupan seharian kita lah. Jadi uh, walaupun banyak yang menganggap pertanian ni hanya menghasilkan apa makanan mm -hmm. yang berbentuk orang kata macam buah, mm -hmm. macam sayur, macam ikan kan, yeah. daging, tapi dia sebenarnya dia ada peranan yang untuk membekalkan Aa, bahan mentah penting yang perlu digunakan oleh sektor ataupun industri yang lain. Ayah. Jadi kalau tanpa pertanian apa akan terjadi kepada industri yang lain? Mm -hmm. Aa, seperti mungkin kilang memproses tu tak ada bahan mentah, mungkin industri terpaksa bergantung kepada bahan import, yeah. mungkin kena tutup ataupun kos pengeluaran menjadi meningkat, harga barangan pengguna juga akan menjadi lebih mahal. Aa, jadi kita kena pastikan bahawa sektor pertanian tu sentiasa berperanan dalam membekal bahan mentah kepada industri yang lain. Saya. Ya. Yeah. Jadi, um, makanan yang hmm. berasaskan uh, pertanian yeah. uh, bukan saja memberi sumber makanan kepada kita tetapi yes. sumber bahan mentah. Ya, yeah, bahan ha. mentah kepada sektor yang lain. Saya. Sebab dia mempunyai nilai industri yang tinggi. Okey. Ha, okay, cuba okay. prof bagi pula hmm. contoh terperinci bahan yeah. mentah yang berkaitan dengan pertanian dan industri berkaitan. Ya contoh ya dalam pertanian ni kita ambil ya, keliling Malaysia ni Aa. kita boleh nampak kelapa sawit kan. Banyak. Okey kelapa sawit getah dan sebagainya saya boleh terangkan bahawa kelapa sawit ni. Uh, daripada kelapa sawit, uh, dia akan menjadi minyak, maksudnya hmm. diperah menjadi minyak. Daripada minyak tu bukan untuk buat uh, minyak masak, misalnya uh, goreng itu saja, tapi dia sebenarnya untuk membuat sabun, membuat syampu ataupun benda-benda yang lain. Berasal dia adalah daripada minyak sawit ataupun oil, uh, pump oil lah. Okey, pokok dia pokok sawit. Okey, jadi buah sawit tu uh, diproses jadi minyak masak kemudian minyak sawit juga guna nak buat uh, sabun, mm -hmm. cempo, kosmetik. Kemudian dia jadikan biodiesel ah uh, bio diesel ni maksudnya minyak yang kita guna uh, dibuat daripada sumber-sumber apa nama tumbuh-halah uh, selain daripada tu sisa, uh, sisa sisa sawit ataupun buangan daripada kilang daripada um, ladang tu kadang-kadang uh, digunakan sebagai makanan ternakan dan mm -hmm. lah bukan kadang-kadang memang kebanyakan lah menggunakan uh, apa nama pelepah ataupun apa daripada uh, tanaman kelapa sawit Uh, jadi um, sebenarnya dia memberi kesan uh, positif ya yeah, kepada negara mm -hmm. dan masyarakat. Sebenarnya kita ni mengekspor banyak minyak sawit kepada negara-negara lain. Yeah. Okey, jadi bila kita ekspor adalah pendapatan tinggi kepada negara Malaysia. Mm -hmm. Kemudian daripada itu kita daripada tak ada industri yang lain tu dengan adanya kelapa sawit dia ada dia akan wujud satu industri yang lain. Uh -huh. jadi mungkin kita panggil kat sini industri hiliran uh -huh. kan. Huluan tu uh -huh. yang atas upstream yang ni uh -huh. downstream ni. Jadi kita ada kilang penapisan, kilang prosesan. Kemudian kalau ada industri-industri tersebut, dia akan memberi pekerjaan kepada penduduk lah khususnya untuk hmm. luar bandar, untuk belia dan sebagainya. Dan daripada itu kita dapat kurangkan uh, kebergantungan uh, kepada barang import. Uh. Okey selain daripada tu kita boleh tengok dari segi padi pula. Padi mm. memang kita makan kita dapat padi, beras, yeah. kita masak jadi nasi kan. Uh, tetapi kita boleh gunakan ia sebagai bahan mentah untuk industri yang lain. Contohnya yeah. kalau dedak padi buat makanan ternakan, sekam padi kita nak buat bahan api biojisim ataupun bahan binaan ataupun jerami padi buat baju organik. Bermaksud daripada benda produk pertanian tu menjadi benda yang lain. Mm. Jadi you <laughs> Uh, secara tak langsung ia memberi kesan kepada masyarakat uh, di dalam menjamin keselamatan ataupun keterjaminan makanan uh, menyokong industri tenakan tempatan dan juga yang pentingnya mengurangkan pembaziran dan pencemaran uh -huh. okey kalau kita tengok buah-buahan dan sayuran juga dia ada nilai tambah industri yeah. okey kalau kita makan buah secara direct begitu saja uh -huh. tetapi kalau kita proses menjadi lain jus jam dan sebagainya uh -huh. ataupun sisa-sisa tu kita boleh guna untuk buat baja organik makanan haiwan ataupun kita ekstrakkan uh, apa nama dia punya buah tumbuhan tu untuk menjadikan pharmaceutical kan alat-alat make kadang-kadang kita daripada vanilla daripada kadang-kadang mm -hmm. buah naga pun ada ah. jadi ada nilai tambah industri tersebut jadi uh, kesan ekonomi tu secara tak langsung adalah meningkatkan uh, nilai hasil pertanian kemudian kita buka peluang kepada pengusaha kecil dan sederhana mm -hmm. dan kita kurang membazirlah Uh, dari segi hasil ladang buangan dia dan satu lagi yang penting sekali kalau tak ada sektor pertanian ini tak mungkin saya sampai ke sini hari ini okay. daripada UPM apa dia ah uh, getah kan oh. so kalau getah tu dia hasilkan getah asli ataupun kita panggil natural rubber okay. jadi getah asli tu nak buat apa Siti mm hm hmm. getah nak buat apa maksudnya buat tayar. Ah buat tayar sebab ah. itulah kalau tak ada tayar yang dibangunkan ataupun dicipta daripada ah, menggunakan getah asli yang kita keluarkan daripada pokok getah tu mm -hmm. ah, tak mungkin roda tu boleh berputar sampai ke sini. Ye, tak sampai ah, lah. Tak sampai. Prof. Ah, kat ni. Jadi mm -hmm. ah, banyak sumbangan sektor getah ataupun getah itu sendiri kepada yeah. dunia lah mm. dari segi pengangkutan, dari segi Uh, dari pekapalan dan sebagainya kebanyakan menggunakan getah. Uh -huh. uh, okay, uh -huh. jadi kesan dia um, kepada Malaysia lah menjadi uh, salah satu daripada pengeluar utama uh -huh. uh, sarung tangan dunia. Uh, uh -huh. Daripada getah tadi dapat sarung tangan. Yeah. Jadi ia akan menyokong sistem kesihatan global lah. Dia akan menjana peluang pekerjaan banyak kesan, kesan dia. Bukan saya. Ya, yeah. jadi pentingnya mm. uh, pertanian itu um, yeah, menjadi kepada industri yang lain. Yang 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 lain. Yang saya. Eh, yeah. maafkan. kucing 93.7 FM cili merah, cili hijau kita blend masuk ke dalam tu tau santan dia jadi kuny lembut minyak tertumpah di atas lantai mau buat kan, eh cepat-cepat kita taruhkan garam taburkan garam garam halus, lah, garam, garam biasa halus. tu ha? taburkan kat lantai ha? supaya dia tidak licin nak handal memasak macam-macam resipi Dengarlah Radio Ikim. Nak dapat macam-macam tips? Dengarlah Radio Ikim. Chef-chef yang dijemput dari pelbagai kepakaran dan pengalaman tahu? Eh, sekejap. Saya tak sebut lagi ya rancangannya apa. Rancangan dapur kita lah. Dengarkannya setiap Isnin jam 3, 10 minit petang. Hanya di Ikim FM, inspirasi utama anda. Ikuti kami di YouTube. Ikim underscore my. Ikim ekonomi FM yang baru diguti kami San ini menerusi rancangan agrobisnes Simbang-simbang tentang pertanian tulang belakang kepada banyak industri industri, industri pembuatan khususnya yes, yes, so. okey apa kesan positifnya kepada ekonomi negara prof okey kita boleh bahagikan kesan tu lah satu kepada okay. sosial mm. kemudian kepada ekonomi dan persekitaran lah so kesan positif yang kita khususkan kepada industri ini sebab industri itu dia menggunakan hasil pertanian. Jadi pertanian kena pastikan mm -hmm. pengeluaran bahan mentah yang nak dibekalkan kepada industri yang lain itu mestilah stabil dan produktif lah. Kalau, kalau bahan mentah tempatan itu mencukupi, jadi kilang dapat beroperasi dengan baik. Mm -hmm. Kemudian kos pengeluaran dapat dikawal. Mm -hmm. Harga barangan pengguna pun menjadi lebih stabil. Yeah. Dan industri mampu bersaing di pasaran global. Mm -hmm. Bayangkan kalau tidak mencukupi. Jadi yeah. di situ... Uh, kena ada satu sektor pertanian yang mantap lah untuk membekalkan uh, bahan mentah kepada sektor yang lain Kepada ekonomi negara dah pasti ya bila kita ekspor kita akan menambahkan pendapatan dia mengurangkan kebergantungan kepada import serta kita kena kukuhkan uh, dia panggil ekonomi domestik mm -hmm. uh, Dalaman kita dan dia dengan ini akan menyumbang kepada peningkatan KDNK Ataupun uh, dalaman uh, pendapatan uh, dalam negara kita lah Okey kesan sosial pula kepada masyarakat bila mm -hmm. uh, dia sebenarnya bila uh, pertanian itu berperanan dengan baik dia akan menyokong kepada pendapatan petani dan penduduk luar bandarlah dengan adanya sektor sawit contohnya mm -hmm. getah padi jadi kita akan boleh membangunkan ekonomi setempat dan juga kita pun, kita boleh pastikan keterjaminan uh, makanan kita tu uh, ada dan juga um, dia dia boleh menstabilkan uh, bahan harga barangan asas. Jadi dia ada banyak kesan. Uh, jadi uh, kita nampak kepentingan pertanian ni sebagai pembekal bahan mentah kepada industri dan okay, kepada alam sekitar uh, kepada industri kita dah bercakap kepada alam sekitar tu macam mana. Mm -hmm. Okey uh, sebenarnya dengan adanya um, pertanian yang membekalkan bahan mentah tu kita dapat mengurangkan hakisan yeah. contohnya menyerap air hujan mm -hmm. dan mengurangkan banjir mengekalkan kesuburan tanah dan juga menjaga biodiversiti. So kalau lah ya pertanian itu tidak lestari ataupun apa jadi dia akan menjejaskan uh, pencemaran alam sekitar lah Uh, kita tengok juga kepada pembangunan negara bagaimana uh, pertanian itu membangunkan negara sebab kalau dulu kita tak felda tak ada lah felda jadi tak terwujudlah bandar felda pekan apa dia panggil uh, felda felda gugusan maksudnya tidak adalah pembangunan di luar bandar itu mungkin yeah. kalau tidak ada pembangunan mm -hmm. akan ada hanya orang kata apa hutan yeah. uh, sebabkan ada pertanian maka kawasan-kawasan tersebut uh, membangun dan kita dengan ada Ya, pertanian juga kita dapat mengurangkan jurang pendapatan. Aa, kita tak nak apa orang luar bandar apa gajinya kecil, mm -hmm. orang mm. bandar gajinya besar. Jadi Sayang. dekat situ pertanian memainkan peranan lah. Mm -hmm. Kemudian yang pasti pertanian ni dia berperanan sebagai apa menjamin makanan kita lah. Kalau tak kita tak cukup makanan. Betul. Okey, kemudian kita industri yang terlibat di dalam uh, memproses bahan mentah pertanian tu dia tak akan berkembang lah. Mm -hmm. dan mak harga makanan akan jadi lebih mahal. Yeah. Jadi akan berlaku banyak perkara yang mendapat kesan negatif kalau kita tidak bangunkan pertanian. Mm. Uh, jadi kita kena uh, pastikan semua pihak terlibat lah uh, untuk memastikan kita mengukuhkan pertanian dan industri di negara kita di Malaysia. Saya ikhlas. Assalamualaikum. Hey, saya Tuan Zul Taiz Alexander. Saya Al Mohsin menemani anda dalam Inspirasi Pagi. Dan saya Sisiati menyuntik semangat dan keceriaan pagi anda. Isnin hingga Jumaat 6 hingga 10 pagi, kita mulakan hari dengan santapan rohani, motivasi dan bicara semasa dari Kacamata Islam dan Topik Pagi. Ditambah dengan keceriaan, doa dan kisah yang dekat di hati. Inspirasi Pagi, pagi hanya di Ikim FM. Ikim FM. kasih mereka tak ternilai. Hadirkan diri, bukan hanya kiriman. Aku tiap bulan transfer duit pada mak ayah aku. Cukuplah tu kan? Apa lagi orang tu tu nak? Memanglah duit engkau tu boleh beli beras bro. Tapi duit engkau tu tak boleh nak beli rindu. Mak ayah tak nak sumbangan. Mereka nak kehadiran. Ingatan kasih sayang ini daripada kami di KMFM. Ikuti kami di link bio slash ikimfm. Khatikinabalu sembilan puluh tiga IKIM FM, Prof, pendengar dan penonton yeah. IKIM FM. Bila, se- bila kita sembang lagi tentang percayaan ni kan, mm. memang kita uh, banyak um, berhutang yeah. jasa lah mm. dengan uh, ni golongan para petani. Mm. Eh. Betul lah kata-kata tu, berbudi pada tanah akan dapat. Akan dapat yeah. hasilnya tu. Ya, yeah, uh, betul. Okey, um, adakah semua pihak berperanan eh, hmm. dalam mengukuhkan pertanian dalam industri ataupun hmm. hanya orang yang berkaitan dengan uh, perindustrian je lah. Yeah, yeah. kan? Macam okay. saya uh, penyampaian radio, mm. penerbit tak kena-mengena. Ada? Ni cipikan <laughs> rancangan ni? Betul. Ah, saya. Jadi so. kita uh, kita ada satu apa dia panggil tanggungjawab lah yeah. untuk memperkukuhkan sektor pertanian dan industri. Uh -huh. Jadi kita lihat kalau lah petani tu dia peranan dia macam mana Betul. Saya berperanan macam mana sebagai seorang pencerah di ya. dalam pertanian dan city mengenalikan slot ya. pertanian, slot ya. agro business. Jadi ya. kita masing-masing ada dia punya peranan. Betul. So kalau peranan pertanian ni dia memang kita kata sektor pertanian membekalkan bahan mentah industri. Aha. Jadi peranan utama petani ni dia seharusnya menguruskan bahan mentah ya. yang nak dikeluarkan tu lah. Uh, dia mengurangkan pembaziran hasil Dia kena hasilkan bahan mentah yang berkualiti dan konsisten Kemudian dia kena uruskan tanah dengan air yang baik mm -hmm. Ataupun dia boleh mengamalkan pertanian Lestari itu antara tanggungjawab-tanggungjawab pihak petani lah Petani sebenarnya dia bukan hanya sebagai pengeluar uh, Ataupun ni lah pe -pe -pe petani penanam pengusaha, mm -hmm. Tetapi dia rakan strategik kepada industri yang lain Haa yeah. uh, okey Uh, seterusnya apakah uh, peranan industri pula mm. Okay, industri itu macamnya pemprosesan penghilangan macam itulah yeah. jadi industrinya sepatutnya bertanggungjawab dalam membeli dan menyokong bahan mentah lah. kalau petani keluarkan tetapi tidak ada yang membeli uh, dia kira, jadi payah pula kan jadi susah jadi industri itu dia memang kena beli okay, dan menyokong bahan mentah tempatan Kemudian bila beli itu, dia boleh tawarkan harga yang berpatutan serta yeah. uh, industri juga boleh melabur dalam pemprosesan nilai tambah. Yeah. Uh, kalau dia ada proses uh, nanas, mungkin dia akan buat benda yang lain. Mm -hmm. Dan juga dia perlu ada tanggungjawab menguruskan sisa-sisa Industri secara mesra alam yeah. Aa, kita tak mau kerana agrikultur kerana pertanianlah yang menyebabkan apa pencemaran persekitaran Aa, hmm. itu kita tak nak jadi peranan industri itu dia kena uruskan juga sisa-sisa bahan mentah yang dia guna untuk uh, buat produk yang lain okay. jadi uh, kita kita sebenarnya industri ini ada bertanggungjawab membantulah menstabilkan pendapatan petani dan juga uh, pendapatan mereka sendiri. Peranan kerajaan macam mana pula? Uh -huh. hmm, jadi kerajaan ni uh, memang memainkan peranan penting uh, melalui pembentukan dasar pertanian industri yang seimbang. Kita tak nak uh, industri yang terlebih hmm. uh, maju, yeah. terlebih banyak berbanding dengan pertanian jadi kita kena ada sesuatu polisi yang menyimbangkan keadaan tersebut mm -hmm. kita kena ada bagi latihan dan pemindahan teknologi supaya bahan mentah tu boleh digunakan untuk uh, industri buat produk yang lain mm -hmm. kita bagi subsidi kita bagi keran insentif sokongan kewangan dan juga kita kena bagi apa nama Uh, kita kena pastikan kawalan guna tanah contoh lah ya dan perlindungan alam sekitar mm. uh, itu kerja-kerja uh, kerajaan uh, dia sebenarnya nak mencegah contohnya kalau kita nak pertanian kita nak buka kawasan pertanian yang lebih luas mm -hmm. uh, kalau kita tak perhatikan betul-betul pembangunan dia kesimbangan ekosistem dan sebagainya dia akan mendapat impact yang buruk lah. Uh, hasil daripada orang kata kegiatan pertanian tersebut. Saya. Jadi masyarakat pula bertanggungjawab mm. juga. Kita mm. sebagai pengguna bahan mentah pertanian, makan daripada hasil pertanian. Jadi kita kena sokong produk tempatan. Ah uh, nanti petani keluarkan tapi tak ada sokongan. Uh, orang tempatan masih beli barang daripada import-import kan. Mm. Kemudian kita kena elakkan pembaziran. Memang kita duit kita kita beli Ha, tetapi kita tidak boleh bazir se -se sewenang-wenangnya. Kemudian kita kena hargai hasil pertanian yang dikeluarkan oleh pengeluar-pengeluar bahan pertanian. Dan juga kita kena menyokong pertanian lestari. Jadi pilihan pengguna ini sebenarnya memberi kesan langsung kepada kelangsungan petani dan industri. Lah. Hmm. Jadi yeah. teruslah bertani untuk manfaat dunia. Yeah. Itu tagline itu. Ya yeah, betul. Saya dan moga apa yang dikongsikan ni tak banyak sikit hmm. membuka mata hmm. kita dan minda kita hmm. betapa pentingnya bidang pertanian pertanian ini sebagai yeah. tulang belakang kepada banyak industri. Betul. Terima kasih tetamu saya yeah. Profesor Dr Nor Sidah Bintiman pensyarah yes. di Jabatan Perniagaan Tani dan Ekonomi Biosumber Fakulti Pertanian Universiti Putra Malaysia untuk tajuk kita Menerusi Rancangan Agrobisnes mm. pada petang ini. Betul. Moga tak banyak sikit dan bermanfaat untuk semua. Ya. Yeah. Terima kasih Prof. Ya, yeah, thank you very much. I can affirm.